Walaupun bersifat jangka pendek, integrasi perkhidmatan kesihatan menerusi pakej Permai mampu mengukuhkan sistem kesihatan negara. Menurut Doktor Pakar Pekerjaan dan Perubatan Kesihatan Am, Dr. Hanafia Basirun, peruntukan RM100 juta cukup untuk melicinkan urusan kes COVID-19 dengan kerjasama hospital swasta dan awam. Doktor-doktor di hospital swasta, termasuklah pakar bios dan sebagainya, sangat penting untuk mengendalikan kes-kes COVID-19. Begitu juga dengan staff nurse dan UNA yang berada di hospital swasta, kurang-kurangnya mereka dapat membantu dan mengurangkan beban hospital kerajaan. Inisiatif itu turut memberi ruang kepada kakitangan perubatan swasta meningkatkan kemahiran dalam menangani kes COVID-19. Dan bagi Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia, Datuk Dr. Zainal Arifin Omar pula, usaha sama hospital swasta dan kerajaan itu permulaan ke arah penambahbaikan perkhidmatan perubatan negara pada masa depan. Cadangan ini merupakan langkah awal di dalam rancangan kita panggil partnership ataupun smart partnership di antara fasiliti publik dan fasiliti swasta dalam meningkatkan akses perkhidmatan, perubatan dan kesihatan bagi rakyat negara ini. Jadi,